Ini pula suasana hiba dan sedih mengiringi jenazah Bella dari perkarangan Jabatan Perubatan Forensik Hospital Sultan Ismail sehinggalah majlis pengebumian arwah di Tanah Perkuburan Islam Panang Jaya. Jenazah tiba di Tanah Perkuburan jam 5.45 petang sebaik selesai disolatkan di Masjid Jamek Datuk Bentara luar. Majlis pengebumian yang dihadiri ahli keluarga, saudara terdekat serta kenalan berjalan lancar. Bagaimanapun, rata-rata yang hadir dilihat tidak mampu menahan sebab sebaik jenazah dimasukkan ke liang lahat. Bacaan talqin diketuai Imam Masjid Kampung Istana Abdul Jalil Ali. Terdahulu, jenazah Bella dituntut keluarganya jam 2.50 petang selepas polis mengesahkan ujian DNA ke atas rangka manusia yang ditemui di sebuah rumah terbiar di Tongkang Pecah, Batu Pahat, Jumaat lalu, sah milik mangsa.